기대. Kilang. Pintu masuk kilangan nih. Wah, di kampung Sungai Palas. Orang Highland. Ini bus stop, tunggu bus. Kilang buat teh, tak boleh masuk dalam, bahaya. Okey, lanjut. Okey guys, inilah es krim 9.5 guys. Satu cup ni, kalau satu cup, satu sekup. RM6 ni pusing di table Sungai Palas. Sama tukang edit. Okey guys, kita coba sekarang ni. Hei, tangan di mana? Sekejap je. Thank you.
Jangan lupa subscribe, like dan share video ni dan tekan loceng di bawah. Semoga bagi manfaat kepada semua orang yang menonton. Okay, dah.